Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pagi Apa khabar semua sahabat-sahabat saya semua Alhamdulillah hmm, Hari ni Saya nak bawa satu topik Yang saya kira rare Tuan-tuan rare, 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 rare Apa dia? Ha. Topik dia adalah Berpatah balik Atau bertabah ha. Topik ni memang rare sikit Kenapa tuan-tuan puan? Uh, dan topik ni juga saya jangkakan kita akan mengalami sedikit uh, apa kata orang tu rasa dekat dengan hati kita. Ha, kenapa tuan-tuan puan? Sebab ini adalah beberapa perkara yang mengganggu hati kita sebenarnya. Okey. So tuan-tuan puan, uh, kita akan bicara tentang benda ni iaitu berpatah balik atau bertabah tuan-tuan puan. Okey. Tuan-tuan puan, uh, sebelum kita pergi lebih jauh lagi, uh, saya sebenarnya tidak mencadangkan apa-apa pada anda. Cuma nya sekiranya anda rasa anda berat ke arah sini, berat ke arah berpatah balik ataupun berat ke arah bertambah, so anda kena buat decision. Cuma saya nak share dengan anda supaya anda terus berjalan bukan berhenti dalam hidup. tuan dan puan, uh, topik pagi ni adalah tentang berpatah balik atau bertambah. Ramai daripada kita tuan-tuan dan puan, -puan tak perasan yang kita susah nak buat keputusan sama ada untuk bertambah dalam melakukan apa yang kita lakukan sekarang ataupun should we apa ni berpatah balik. Maksud berpatah balik adalah apa tuan-tuan puan -tuan -tuan? adalah uh, tengok balik apa yang kita dah buat dan kalau perlu kita mula daripada zero kita kena mula daripada zero tuan-tuan. So yang inilah topik yang saya nak bawa pada hari ini dan topik ini dia agak Berat sikit Tapi lantok lah tuan-tuan Tuan-tuan faham-faham je lah kan Moga-moga dia ada bagi banyak kebaikan pada anda Okay So tuan-tuan <coughs> Sebelum saya nak ceritakan uh, Sebelum saya nak share dengan anda tentang konsep berpatah balik atau bertabah, Saya nak share dengan anda dua cerita Okay Supaya dalam cerita ni anda tahu tuan-tuan dan puan -tuan, uh, Dekat mana point yang kita kena berpatah balik dan juga kat mana point kita kena bertambah tuan-tuan puan. Boleh ke boleh. Ha <laughs> okey. Tapi saya tak mencadangkan apa-apa pada tuan-tuan ya. -tuan, ah eh. uh, tuan-tuan kena buat decision sendiri. Okey sebab saya just nak bagi tuan-tuan some idea macam mana nak overcome banyak perkara dalam hidup kita yang tak settle ni. Okey. So tuan-tuan puan, yang pertama tuan-tuan puan eh uh, cerita pertama. Tuan-tuan puan uh, nama dia ni nama tuan-tuan Kevin Sastrom, tuan-tuan. Okey, seorang lelaki tuan dan puan yang dia ni suka tentang aplikasi. Kan? So apa dia buat tuan dan puan? Dia cipta satu aplikasi nama dia Beben. Beben ni apa dia tuan dan puan? Satu aplikasi yang mana membantu orang untuk track. Track ni maksudnya apa? Kenal pasti kawan kita kat mana, kan? Isteri kita kat mana, anak-anak kita kat mana, tuan dan puan. So apa dia buat tuan dan puan? Dia pun buatlah aplikasi ni dan dia spend banyak masa dekat buat aplikasi ni tuan-tuan puan. Dan akhirnya dilancarkan aplikasi tersebut setelah menghabiskan begitu banyak masa tuan-tuan puan. Apa yang berlaku tuan-tuan puan? Sebaik saja dilancarkan, mereka dapati ada satu masalah besar pada aplikasi ini. Masalah dia apa tuan-tuan puan? Dia punya subscriber dia tak ramai. Maknanya tak ramai yang gunakan. Ikutkan ceritanya tuan-tuan puan, di bawah 100 tuan-tuan puan. -puan. Macam tak berbaloi tuan-tuan dan puan Dengan masa yang uh, digunakan untuk develop apps ni tuan-tuan dan puan, puan So apa yang berlaku tuan-tuan Nama dia Kevin uh, Sastrum tuan-tuan dan puan eh? okay. So apa dia buat tuan-tuan dan puan Mereka kecewa sangat-sangat Dan mereka hampir tutup syarikat tu Dan pergi bekerja Balik semula tuan-tuan dan puan Tetapi sesuatu berlaku tuan-tuan dan puan Sebelum, sebelum uh, mereka tutup syarikat tu So apa Kevin buat tuan-tuan dan puan -tuan, eh? Kevin kata apa eh, Sebelum kita apa ni, kita tutup syarikat ni Apa kata kita Tanya Yang 100 orang ni ke bawah ni Kenapa dia ambil kita punya Aplikasi kita ni So mereka buat apa tuan-tuan dan puan Mereka pun make an effort Untuk hubungi mereka-mereka ni semua Yang 100 orang yang ambil aplikasi mereka ni semua dan mereka kata apa oh, Saya uh, suka aplikasi ni bukan pasal apa Bukan saya minat pun tentang nak update saya kat mana Saya nak tahu kan uh, Saya sebenarnya uh, ambil aplikasi ni Saya nak letakkan gambar-gambar saya saja Kan So dia tengok jawapan yang konsisten Pada hampir semua User-user tu tuan-tuan puan Dan tuan-tuan puan apa mereka buat Mereka ambil keputusan Untuk tidak Tutup syarikat itu Dan mereka buat apa tuan-tuan puan mereka berpatah balik berpatah balik untuk melihat aplikasi mereka punya purpose kan mereka buat kajian sebenarnya apa apa yang menggembirakan orang sebenarnya sebab kita ni tuan-tuan bila kita nak buat sesuatu dalam hidup kita kita terlampau fascinated kita terlampau macam uh, merasakan apa yang kita nak buat ni lah orang akan terima kan apa yang orang kita akan buat ni orang akan terima tuan-tuan tetapi hakikatnya sebenarnya mungkin tidak. Itu hanya pada rasa anda. Itu hanya pada pandangan anda tuan-tuan dan puan. So apa berlaku tuan-tuan dan puan? Mereka tak jadi tutup syarikat tu. Mereka patah balik untuk melihat. Rupa-rupanya orang tak minat tuan-tuan dan puan untuk update tempat di mana mereka apa ni, check in, check out semua. Orang oh, tak minat tuan-tuan. Dia macam a tracking lah. Tracking system lah tuan-tuan dan puan kan. Kan? So... Oh, yang orang minat adalah bergambar tuan-tuan dan puan. So apa dia buat tuan-tuan puan eh? Dia buat balik aplikasi tu semula tuan-tuan dan puan. Bayanglah tuan-tuan dan puan eh? dengan masa yang dia spend bertahun-tahun akhirnya dia buat balik aplikasi tu semula. Tuan-tuan dan puan dan apabila aplikasi tu uh, dibuat balik semula tuan-tuan dan puan maka hari inilah tuan-tuan dan puan untuk untuk anda nama aplikasi tu dipanggil Instagram tuan-tuan dan puan. Yang mana satu masa dulu mereka hanya mulakan dengan 100 orang follower ke bawah. Hari ni tuan dan puan, they have billion of people tuan dan puan. Malah orang kaya pun pakai Instagram, raja-raja pun pakai Instagram tuan dan puan. Nak cerita apa dengan tuan dan puan? Nak cerita kisah ni tuan dan puan ya. Adakah mereka berpatah balik atau mereka bertabah dalam kes ni? Cuba-cuba tuan-tuan fikirkan. Tuan-tuan dan puan, mereka bertindak untuk patah balik. Kenapa Kenapa mereka patah balik tuan-tuan dan -tuan, Kenapa mereka tak bertambah aja? Maksudnya macam ni tuan-tuan dan -tuan, Boleh saja mereka cakap macam ni. 100 orang eh. Okey, kita kita kena cuba sedaya upaya untuk dapatkan 200 orang, untuk 300 orang, 400 orang, 500 orang. Which is mereka pilih untuk bertambah. Tetapi sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, puan, there are a lot of things tuan-tuan dan -tuan, puan dalam hidup kita especially hari ni tuan-tuan dan -tuan, puan, kita <tutun> tak cukup dengan bertambah tuan-tuan dan puan kita kena patah balik. Ha, patah balik ni tuan-tuan dan puan adalah satu perkara yang orang tak suka buat. Kan? Kenapa orang tak suka buat dengan patah balik? Sebab dia agak memalukan. Kan? Dan nanti orang contohlah orang kata kan macam kita sekarang hmm. buat fitness hmm. kan, macam apa ni? Macam uh, uh, bahagia kan dia buat fitness. Tiba-tiba dia nak buat sesuatu yang agak berbeza, orang kata, "Eh, hey, dulu buat fitness, dia jadi benar-benar ni tuan-tuan, dia tak boleh nak dia, tak, dia takutkan kata-kata orang tu tuan-tuan puan. Tapi sebenarnya tidak tuan-tuan puan. Yang paling kenapa orang tak nak berpatah balik tuan-tuan puan? Sebab satu perkara tuan-tuan puan. Dia panggil apa tuan-tuan puan? Sangkos Faceli tuan-tuan puan. Okey, ini bahasa ni dia panggil Sang Sangkos Faceli. Apa maksud Sangkos Faceli tuan-tuan puan? Dia terperangkap dengan kos yang telah dikeluarkan dengan masa yang telah di spend. Dengan? di masa yang lempau. Maksudnya apa tuan-tuan puan? Saya nak bagi anda faham macam nilah eh. Bila anda sedang buat sesuatu dan anda nampak benda ni ada problem tuan-tuan puan. So you ada dua pilihan, sama ada you bertabah Masa apa bertabah pun tuan-tuan puan kata tak apa sikit lagi, sikit lagi. Kita kena buat sikit lagi, kita hmm. kena buat sikit lagi. Kan? Tetapi tuan-tuan puan, hati-hati kadang-kadang bertabah bukan strategi yang sepatutnya tuan-tuan puan. Kadang-kadang anda kena berpatah balik. Berpatah balik apa maksudnya tuan-tuan puan eh? Anda kena tengok balik tuan-tuan puan. Adakah apa yang anda rancang sebelum ni kan sebenarnya ah uh, okey tak okey? Dan kalau tak okey, it's okay untuk berpatah balik tuan-tuan. Jangan malu tuan-tuan, jangan malu. Jangan malu, tak kisah, jangan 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 tuan-tuan jangan, jangan, puan. Jadi tuan-tuan faham tak? sangkos ni tu apa maksudnya kita terperangkap dengan dengan perkara yang telah kita lakukan pada sesuatu itu dan kita rasa oh, aku dah banyak dah buat bahasa yang paling senang adalah aku dah banyak dah buat benda ni dah tak aku nak tinggal ke separuh jalan ingat tak tuan-tuan ada tak perasaan macam ni ada ada rasa-rasa macam ni kadang-kadang tuan-tuan hmm. puan uh, hati-hati semua kenapa it sucks benda tu tak tak apa dia tak bagus tuan-tuan puan Ya kan? Sepatutnya anda berpatah balik. Dalam cerita tentang Kevin Sastrem ni, tuan-tuan dan puan, eh? Mereka tak bertabah. Mereka memilih jalan untuk berpatah balik. Untuk lihat balik. Dan ini masalah kepada banyak business people. Dan masalah ni juga, tuan-tuan, kadang-kadang berlaku dalam hidup kita. Especially dalam hubungan kita tuan-tuan dan puan. Cuma saya tak nak sentuh bagian hubungan ni tuan-tuan dan puan. Dia cerita panjanglah tuan-tuan dan puan kan. Kan? Maksud berpatah balik dalam hubungan tuan-tuan, ah -tuan. uh, bukan bercerai. Don't get me wrong tuan-tuan dan puan kan. Lihat balik sebenarnya apa yang boleh baiki hubungan kita. Kan? Kadang-kadang kita terlampau ego sangat tuan-tuan dan puan kan untuk uh, menerima uh, kelemahan kita tuan-tuan dan puan. So itu pasal patah balik ni tuan-tuan dan puan. Anda kena hati-hati sungguh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tuan dan puan, apa khabar semua? Pagi ni, saya ada satu topik yang saya kira bukan berat lah tuan-tuan dan puan. Tapi sentiasa menjadi kekeliruan kita dalam hidup kita. Iaitu sama ada berpatah balik atau bertabah tuan dan puan. Tuan dan puan, saya tak cadangkan apa-apa pada tuan-tuan. Cuma... Saya dah cerita dengan anda Kisah bagaimana Instagram itu dibina Tuan dan puan dan antara sebab mereka terbina adalah disebabkan mereka memilih untuk patah balik. Bukannya bertabah. Tuan dan puan, kalau saya cakap bertabah-bertabah ni benda biasa pada anda. Kan? Tapi hari ni, saya nak bawa anda ke sudut pandang yang berbeza. Apa maksud sudut pandang yang berbeza? Tuan dan puan, kadang-kadang kita kena berpatah balik pada klien yang kita... Uh, cuba capai tuan-tuan Kadang-kadang kita kena berpatah balik Dalam menyediakan penyelesaian kepada pelanggan. Kadang-kadang tuan-tuan dan puan kita kena berpatah balik. Tuan-tuan dan puan melihat balik cara kita market ke satu produk. Kadang-kadang kita kena patah balik melihat diri kita sendiri tuan-tuan dan puan. Jadi inilah yang saya bawa hari ini, berpatah balik ataupun bertabah jom kita atasi kekeliruan ni tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, kita sambung lagi tuan-tuan dan puan eh. Um, saya saya nak bagi pada anda satu senario yang bagus lah tuan-tuan dan puan-puan. Eh. Uh, apa yang berlaku dalam hidup saya tuan-tuan dan puan. Okey, uh, tuan-tuan dan puan. Saya satu ketika dulu tuan-tuan uh, terperangkap dalam satu syarikat ni tuan-tuan. Yang kami bina. Uh, kami bina syarikat ni dengan berempat kan. kan? Dan kami spend lot of time dan uh, dan bertahun juga untuk kami bina syarikat tu. Tapi kami perasan ada Saya sendirilah Saya sendiri perasan Ada sesuatu yang tak berkena Kan Dan Saya telah memilih jalan untuk bertabah Maksudnya apa Saya kata tak apa Ini susah kita Dengan sabar kejap Sabar kejap Sabar kejap Sabar kejap Tetapi jauh dalam hati saya Saya kata ada benda tak kena ni Ada benda tak kena Macam tu tuan dan Dengan tuan-tuan dan puan-puan ya. Tuan dan puan Sebenarnya You tahu sebenarnya Kat mana nak bertabah dan kat mana yang sepatutnya anda patah balik So apa berlaku pada saya tuan-tuan? Saya buka satu syarikat ni dan kami mulakan bisnes, kami teruskan tuan-tuan. Dan saya memilih jawapan uh, untuk bersabar dan bertambah tuan-tuan. Tetapi jauh dalam hati saya Kita ada something wrong ni. Ada benda tak kena dah. So apa saya buat tuan-tuan eh? Saya berhenti daripada syarikat tu tuan-tuan, tuan, -tuan, tuan, -tuan puan. Keputusan saya ni tuan-tuan memang tak bagus tuan-tuan. Kalau dipandang daripada sudut pandang mata orang lain dan daripada pandang sudut apa ni daripada sudut satu layer tuan tuan puan. Tapi apa yang berlaku hari ni, hari ni kalau saya tak ambil keputusan saya hari tu, saya rasa saya akan apa ni takkan takkan nak sampai ke tahap inilah walaupun tahap saya tak tak tak, tak bersama dengan tuan, tuan eh. Jangan-jangan salah faham eh. saya tak adalah berjaya sangat. Tapi I was uh, macam blessed tuan-tuan puan eh. Saya rasa syukur sangat Saya ambil yang berpatah balik tuan-tuan So apa saya buat tuan-tuan puan saya berhenti daripada syarikat tu Walaupun syarikat tu dah ada pejabat Dah ada klien Dah ada market dia ya kan? Apa saya buat tuan-tuan puan Saya mulakan daripada zero balik tuan-tuan puan Saya mulakan daripada zero balik Dan Alhamdulillah tuan-tuan Dekat situ saya start mendaki dan mendaki dan mendaki dan mendaki tuan-tuan puan Dan Akhirnya tuan-tuan puan Saya berjaya buat sesuatu dalam hidup saya Tuan-tuan puan um, Apa yang saya nak share dengan anda adalah You kena buat decision sebenarnya Dalam melakukan sesuatu Sama ada anda nak berpatah balik Ataupun anda nak bertambah If you think kan, You dah lama sangat dekat bertambah ni So itu tandanya Anda kena berpatah balik Maksud berpatah balik bukanlah buka bisnes baru Tak semestinya tuan dan puan Cuma kena reset balik cara anda berbisnes tuan dan puan. Yang ni ramai orang takut nak buat. Ramai orang tak berani nak buat. Kenapa? Sebab perubahan, change. Bukanlah satu benda yang orang minat lakukan tuan dan puan. Ya kan? Hmm, tuan dan puan, saya saya sedang melakukan perubahan sekarang. Ya kan? Kadang-kadang tuan-tuan dan puan uh, ada orang tanya saya cik betul, uh, jumlah jumpa jumlah gini kan. Uh, saya bukan tak nak jumpa, saya nak sangat bantu tuan-tuan dan puan. Cuma saya ada satu masalah. Masalah saya, saya sedang melakukan patah balik ini. Bukanlah patah balik itu buat bisnes baru. Tak ada, tuan-tuan-puan. Saya sedang berpatah balik, melihat semula bagaimana saya nak buat bisnes ini semula. Kenapa, tuan-tuan-puan? Sebab saya tengok uh, keadaan kita dalam COVID-19 ini, tuan-tuan. Khasnya PKP ini, tuan-tuan. Memerlukan perubahan besar dalam hidup kita. Tetapi, adakah kita bersedia untuk berubah? Ataupun kita sedang menunggu? kan? Moga-moga segala-galanya akan kembali kepada asal. Jawapannya adalah tuan-tuan anda kena berubah, jangan tunggu perkara kembali ke asal. Dia tak akan kembali ke asal. Percayalah tuan-tuan puan eh. Kan? Saya nak cakap dekat mata anda sendiri, kepala anda sendiri, dia tak akan berubah tuan-tuan puan. So tuan-tuan puan, uh, yang ni lah saya cakap. Okey. Tadi tuan-tuan puan, so bagi siapa yang baru join saya, saya dah huraikan secara panjang lebar kenapa anda kena berpatah balik kadang apa ni dan kenapa anda tak sepatutnya terus bertambah tuan-tuan puan. Okey. So sebab kalau bertambah ni semua orang boleh cakap tentang bertambah lah. Okey tuan-tuan puan. So uh, soalan sekarang adalah bagaimana nak bertambah ni? Eh bagaimana nak berpatah balik? Ah ini ini saya suka bagi jalan keluar pada anda tuan-tuan puan. Okey betul tuan a uh, Syaf apa ni syafiqina kata apa? Ya takut kecundang lagi tuan-tuan puan a uh, saya saya suka cakap dengan tuan-tuan puan eh. tak apa tak apa kenapa anda takut okey saya nak bagi anda tips bagaimana untuk berpatah balik boleh eh insya-Allah tuan-tuan puan saya ada lebih kurang Lapan uh, 8 tips macam mana untuk memberi kekuatan pada anda untuk berpatah balik okey nombor 1 tuan-tuan puan nombor 1 tuan-tuan puan eh. tolong tulis tuan-tuan puan anda kena pujuk hati tuan-tuan puan pemujuk yang Paling baik Dalam hidup kita Tetap diri kita sendiri Tuan dan Puan How you do that? You do it frequently Anda buat kerap Kan? Maksudnya Contoh macam saya kan Tuan dan Puan Dulu saya uh, Buka syarikat Dan syarikat tu ada problem uh, Tapi syarikat tu dah ada barang Dah ada office Dah ada income sikit Kan? Jadi saya selalu cakap apa? Tak apa Tak apa Kan? Kalau kau boleh buat sekarang Kau boleh buat ke datang Kan? Tak apa Biarkan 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 kan? Kan? Ha. Kau dah pernah buat kan? Jadi kau boleh buat lagi balik. Kan? Kali ni kau akan buat dengan lebih baik. Kali ni kau akan buat dengan lebih cerdik. Kali ni kau buat dengan lebih banyak perspektif. So tuan dan puan, tips nombor satu adalah pujuk hati. Sentiasa pujuk hati tuan dan puan. Sebelum berpatah balik. Kenapa tuan dan puan? Penting sangat. Sebab pemujuk yang terbaik adalah diri kita sendiri tuan dan puan. Itu tips nombor satu tips nombor dua tuan-tuan dan puan Cari geng-geng yang berpatah balik ni Tuan-tuan dan -tuan, puan Dia ada community berpatah balik ni tuan-tuan Tak adalah tuan-tuan dan -tuan, puan Tak ada Maksud saya apa tuan-tuan dan -tuan, puan kan? Kalau you tengok uh, You nak berpatah balik kan You jangan cari team yang bertabah ni Kenapa tuan-tuan dan -tuan, puan Mereka mempunyai bahasa yang berbeza daripada kita Jadi kalau you tengok orang ni berpatah balik You cari geng-geng berpatah balik dan geng-geng berpatah balik ni, dia punya bahasa yang sama dengan kita. So, itu pasal lah tuan-tuan. Penting sangat. You ni memang ada circle. Tapi pastikan circle itu adalah circle yang boleh berpatah balik tuan-tuan perempuan. -tuan, ha. Okay, boleh. Boleh tuan-tuan kan? So, macam mana you cari circle tuan? You boleh nampak keliling kita ada orang dia duduk buat macam ni. Tiba-tiba dia berpatah balik pada cara dia buat. Ya, dia buat cara lain pula. Kan? Ya, manakala yang lain teruskan macam biasa dan bertabar. So, orang macam ni lah tuan-tuan perempuan. Kan? Ya, yang anda kena dekati dan hampiri dan berbual dengan mereka. Kenapa kau kau buat cara ni pula? Kenapa kau berubah? Dulu kau buat cara ni. Kenapa kau berubah cara ni kan? Mereka ni ada dia punya resipi-resipi dia. Ha, tetapi kalau you nak bertabah, you kena cari orang yang bertabah. Geng-geng yang bertabah. Kan? Tuan dan puan, uh, ada orang tanya saya, Cik Faizul kan sedang bertabah ke? Sedang berpatah balik? Saya sedang berpatah balik tuan dan puan. Kenapa saya sedang berpatah balik? sebab banyak sebab tuan dan puan eh. saya nak terang pada anda saya apa ni dia akan jadi panjang pula sesi ni okey tuan dan puan itu tips nombor 2 tips nombor 3 tuan dan puan buat semula plan anda tuan dan puan buat semula plan anda apa maksud buat semula plan anda tuan dan puan untuk berpatah balik melakukan sesuatu tuan dan puan contohlah kata tuan tuan puan eh. kita ini ini contoh jelah kan sebab saya nak fikirkan benda yang boleh anda fahami kan Contohlah, anda berpatah balik, anda kata anda nak uh, jadi orang yang terjun, uh, jadi atlet terjun. Uh, macam pandalela tu kan, pandalela tu kan, anda nak jadi atlet terjun. Tuan dan Puan, sebelum anda nak terjun, anda kena belajar berenang. <laughs> jadi, Tuan dan Puan, buat plan semula dan tengok balik apa yang anda kena belajar untuk berpatah balik. Tuan dan Puan, uh, let me share video Tuan dan Puan eh um untuk anda lebih faham apa yang saya cakap ni saya buat training dan all this while tuan-tuan puan saya buat apa yang dipanggil offline marketing apa tu offline marketing tuan-tuan puan saya pergi ke organisasi secara fizikal dan jumpa mereka dan apa ni uh, dan saya jual barang dan tuan-tuan puan all this while benda tu berlaku tetapi bila berlaku saja covid-19 tuan-tuan kan dan sebenarnya bukan sebab covid-19 tuan-tuan ya sebenarnya daripada awal dulu saya dah nampak berjumpa orang ini ataupun dipanggil uh, direct message Setelah berlaku sedikit penurunan tuan-tuan dan -tuan, puan daripada segi keberkesanan dia tuan-tuan dan puan. So apa saya buat? Mula-mula saya bertambah. Tapi lama-lama saya fikir apa saya kata no no. I have to go online. Maknanya saya kena buat um, branding online marketing online kan? So apa saya buat? Saya berpatah balik tuan-tuan dan -tuan, puan. Saya berpatah balik kan? Lihat semula macam mana saya punya uh, approach saya. So, apa saya buat, tuan-tuan buat -tuan, Sebelum saya nak terjun, saya start belajar. Sebelum saya nak terjun, macam kita sebelum nak terjun, kita kena belajar berenang. Sebelum saya nak terjun dalam online ni, saya pergi belajar tentang digital marketing. is saya tahu, tuan-tuan perempuan, kan? Saya akan susah lah kan untuk saya berubah. Tapi, I have done choice. I have to do, -do, do that. So, itulah, tuan-tuan. Buat semula balik plan anda, tuan-tuan. Buat balik semula plan anda. Ini nombor tiga, tuan-tuan perempuan. Dan ingat sentiasa, tuan-tuan perempuan. Sebelum terjun kena belajar berenang. Ha -ha. Maksudnya apa tuan-tuan puan? Sebelum anda berpatah balik, anda kena ada plan. Lepas tu tuan-tuan puan, sebelum anda implement plan tu, anda kena belajar macam mana supaya plan anda ni berjalan smoothly. Ha, so itu itu dipanggil tips nombor 3 tuan-tuan puan. Okey, tips nombor 4. Jangan risau tentang branding anda. Jangan risau tentang uh, anda punya apa kata orang tu? Uh, keberadaan anda dalam pasaran. Apa maksud saya tuan-tuan puan? Begini tuan-tuan puan eh. Masa saya tinggalkan syarikat tu, syarikat tu dah terkenal tuan-tuan puan. Tetapi percayalah tuan-tuan, you boleh bina balik terkenal itu. You boleh bina balik branding tersebut. Because akhirnya akhirnya branding bukan segala-galanya. Tuan kena faham eh. Branding bukan segala-galanya. Saya rasa kalau tuan-tuan tak faham saya bagi lagi satu contoh tuan-tuan eh. Um ada seorang kawan dia kata apa tu? dia punya Facebook kena hack ni ya, kan dia ada dua orang kawan tuan, tuan ada seorang kawan ni dia kata Facebook dia kena hack dan dia risau sangat dan dia cuba nak dapatkan Facebook dia balik kenapa tuan, -tuan? sebab dalam tu dah ada follower dalam tu dah ada uh, bagi-bagi kan tapi ada seorang kawan saya lagi ya, kan dia ni tuan, -tuan buat so yang ni tuan, -tuan dia dia cuba nak dapatkan Facebook yang kena hack tu kan. Page dia yang kena hack tu. Ada seorang sahabat lagi tuan-tuan Apa dia buat? Dia buka Facebook baru saja. Dia tanya dia kenapa kau buka Facebook aku tak risau aku tak dapat balik. Dia kata aku dah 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 dah, dah, dah mohon Kalau dapat dapat balik. Tak ada aku bina yang baru je lah. Yeah, aku start from scratch. Bukan aku nak ubah sikit konsep. Tuan dan puan, ini dia panggil jangan risau tentang uh, keberadaan anda dalam pasaran, uh, tentang branding anda. Don't, don't, worry about that. The brand is you. Kan? Okay? Akhirnya the brand is you tuan dan puan. Kan? Okay? So masa saya berhenti tuan-tuan daripada syarikat tu Risau juga saya Sebab syarikat tu uh, macam tak Mereka uh, syarikat tu dah terkenal kan Tapi don't worry tuan-tuan The brand is still you So ini tips nombor empat tuan-tuan puan Tuan-tuan puan <coughs> Berpatah balik ni tak sesuai pada semua orang tuan-tuan puan eh? Kan? Saya nak berhenti sekejap Saya nak share dengan anda Berpatah balik ni Tak sesuai dengan semua orang Hasnya bagi orang Yang tak suka ambil risiko Okay, boleh faham eh? Tetapi kalau anda rasa stres, rasa macam tak boleh bela dengan, uh, dengan apa yang anda buat sekarang, you, you, feel something, so you have to berpatah balik tuan-tuan dan -tuan puan. Itu maksud saya lah tuan-tuan. Okay, tips nombor lima tuan-tuan. Beranikan diri untuk berpatah balik tuan-tuan dan -tuan puan. Beranikan diri. Okay, dalam beranikan diri ni tuan-tuan, ada beberapa perkara yang anda kena lakukan. Ini saya nak share dengan anda. Okay, the first one apa tuan-tuan dan -tuan puan eh? Tolong tuliskan ketakutan anda. Tuan-tuan puan, nampak kelakar kan menulis-menulis ni kan? This is happened to me dekat Singapura dulu, tuan-tuan puan. Saya ingat lagi, tuan-tuan, masa saya attend satu kursus yang saya kata paling mahal bayaran saya dalam dunia, tuan-tuan puan. Kan? Saya pergi kursus, tuan-tuan puan, saya ingat lagi trainer tu dia kata apa tau. Saya nak anda tulis ketakutan anda sekarang. Tulis sekarang. Kan? Dan bila saya start tulis ketakutan saya, tuan-tuan puan, rupanya banyak gila. Ya Allah! Kan? Kenapa anda kena tulis balik ketakutan anda tuan-tuan dan -tuan, puan Supaya anda jelas dengan apa yang anda takut Ramai daripada kita sebenarnya tak berapa jelas dengan apa yang kita takut Dia umpama pemandangan yang kabur Apa akan buat? You akan accident So itu pasal lah Anda kena jelas dengan ketakutan anda sekarang Maksudnya apa? Tulis ketakutan anda Mesti ada kan? Takut nak buat live kan? Ha, tulis, tulis Ketakut nak buat live Apa lagi? Takut nanti orang kutuk kita Bila live kan? Ha, tulis, tulis, tulis Tulis, tulis, tulis Oh, cik, kalau tulis ni berubah ke? Tuan dan puan, ingat eh. Setiap satu perkara yang anda buat untuk baiki diri anda, Allah bagi kebaikan pada anda. Kenapa, tuan, -tuan dan puan? Anda sedang tunjukkan anda sebaik-baik umat, tuan, tuan dan puan. Jadi, Allah akan bantu kita. Allah akan bantu. Walaupun sekadar menulis je. Belum settle lagi kan. Menulis, Allah akan bagi kebaikan pada kita. So, itu pasal anda kena tahu tentang uh, ni uh, apa ni beranikan diri. Ni tips nombor satu dalam beranikan diri sub tips ya. Eh. Saya bagi ya. Eh. Yang kedua tuan-tuan, jangan fikir lebih-lebih sangatlah tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan, masa depan adalah sesuatu yang suka diramal. Dan tuan-tuan kalau fikir lebih-lebih, tuan-tuan sedang meramalnya sendiri. Jadi ini perbuatan paling bodoh dalam dunia tuan-tuan puan. Jangan fikir lebih-lebih. Ha, kalau jadi macam ni, kalau jadi macam ni jangan, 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 jangan over, overthinking, overthinking tuan-tuan puan kan. Berhentikan overthinking dan keberanian you akan memuncak tuan-tuan dan puan. Ya, tips nombor apa ni? Tips tentang beranikan diri yang mana tuan-tuan dan puan? Uh, tolong fikirkan risiko kalau kita tak buat. Tuan-tuan dan puan, you just bayang kalau you duduk kejap kalau aku tak buat hari ni, setahun lagi apa akan jadi pada aku? Tuan cuba fikirkan. Risiko kalau anda tak buat. Uh, rumah kena jual kan uh, duit tak ada. Uh, tuan dan puan, ini ini tips untuk beranikan diri. Dan satu lagi tuan-tuan dan puan, antara tips untuk beranikan diri adalah buat je. Buat je tuan-tuan. Tuan dan puan, macam ni tuan-tuan dan puan ya. You kalau takut tuan-tuan, you you buat je. Buat je. Kan? Sebab apa? Lebih lama you fikir, lebih takut you jadinya. Jadi bila buat je You akan kurangkan fikir tentang tu Jadi ketakutan you tak membesar dan yang terakhir tuan-tuan tentang beranikan diri adalah Latih berani anda sikit-sikit Latih berani anda sikit-sikit <laughs> Apa maksudnya tuan-tuan-puan eh Berlatih berlati berani anda sikit-sikit Contoh kata contoh eh Kalau anda takut nak live Live lah 10 minit Live lah 5 minit Kan Lepas tu besok naik sikit 15 minit Lepas tu naik sikit 20 minit Kan Uh, lepas tu naik sikit, naik sikit. Dia dia bina muscle lah tu nak. Bina muscle, kan. Bebina, betul tak? Sikit-sikit. Sikit-sikit abang. Kan? Sikit-sikit adik manis. Sikit-sikit bina. Boleh tak tuan dan puan kan? J jangan, jangan, jangan tuan puan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tuan puan, uh, bagi baru join saya. Topik saya adalah tentang berpatah balik atau bertabah. Tuan puan, kita always confused dengan... Uh, mana yang patut kita buat ni? Adakah kita kena bertabah dengan situasi yang kita ada sekarang? Ataupun kita berpatah balik Saya dalam sesi hari ni Sesi hari ni Saya cenderung untuk berpatah balik Atas cerita-cerita yang saya telah ceritakan Kalau anda baru join dia You might get confused Anda kena tengok balik rakaman saya Tuan-tuan dan puan-puan -tuan -tuan. Tetapi nak cerita apa dengan tuan-tuan dan puan-puan -tuan, eh? Kalau saya cakap bertabah ni Semua orang cakap lah Sabarlah Bertabahlah Nanti lah, Nanti lah kan Tapi saya nak bawa sudut pandang yang berbeza Moga-moga tuan-tuan dan puan-puan -tuan, Anda dapat sesuatu daripadanya Tuan dan puan, uh, saya kat tips beranikan diri tuan dan puan. Saya dah sentuh 5 tips macam mana nak beranikan diri tuan, -tuan dan puan. Moga-moga ada kebaikan dia eh, tuan. Nombor 7, eh nombor 6, nombor 6. Tuan dan puan, uh, bagaimana untuk berpatah balik? Adalah buka ruang dalam minda anda. Tuan dan puan, uh, perasan tak kadang-kadang kita ni terlampau nak jadi expert dalam sesuatu. Well, that is good. Bagus sangat tuan-tuan. Eh. Kita jadi pakar dalam sesuatu. Tapi ada sedikit problem tuan-tuan puan Saya perhatikan orang yang terlampau pakar dalam suatu Dan anda mungkin pernah jumpa orang macam ni kan Kadang-kadang benda simple pun dia jadi susah Maksudnya apa tuan-tuan puan Anda patut jadi pakar pada suatu Pada masa sama anda kena buka minda pada banyak benda-benda lain sebab kalau anda terlampau pakar daripada satu Ada kemungkinan anda bersifat tidak mau menerima pandangan dan cadangan orang lain Yang ni bahaya yang ni bahaya Anda rasa anda dah bagus sangat dalam tu Yang ni lah dipanggil tuan-tuan Perangkap hidup kan? Kita jumpa ramai orang tuan-tuan kan? Kita cakap dia jawab Dia cakap dia menjawab Dia sebenarnya tak nak dengar pandangan anda. Dia rasa dia dah bagus dah Cakap dia je betul Padahal kita boleh bau Daripada cakap dia tu Dia ni dah ego dah Dia ni rasa dia dah betul dah kan? So sentiasa buka ruang tuan-tuan perempuan Jangan merasakan kepakaran anda Adalah segala-galanya No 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 Hati-hati tuan-tuan perempuan eh Kan? Jadi buka ruang pada minda anda Walaupun anda dah bagus gila Walaupun anda dah terkenal gila Walaupun anda dah buat duit banyak gila kan? Itu nombor satu uh, Nombor enam tuan-tuan Nombor tujuh tuan-tuan Ramalkan masa hadapan Tuan-tuan Apa maksud ramalkan masa hadapan? Predict your future Tuan-tuan Satu benda yang kita kena ada sebagai seorang pemimpin adalah kita kena sentiasa predik, kena ramalkan apa agak berlaku di masa akan datang. Dan ada orang kata, eh cik ini macam apa ni dah, dah macam apa ni, uh, pak dukun dah kan, macam orang boleh ramal, tak ada tuan-tuan puan. Kita ramalkan based on news that we read, apa ni we read. Maksudnya macam ni tuan-tuan puan eh? Saya nak bagi anda satu contoh tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan, pada tahun 2017, 2017, uh, ni 2020, 2017, uh, 3 tahun lepas. Saya suka baca buku dan dalam buku yang saya baca tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan uh, telah ditunjukkan pada saya tentang masa depan e-learning. E-learning apa tuan-tuan belajar secara online tuan-tuan dan puan. Jadi apa saya buat tuan-tuan dan -tuan, puan eh? Saya saya dah rasa dah ini masa depan ini masa depan akan berlaku pada saya So apa saya buat tuan Pada ketika itu Saya dah start beli lampu Saya dah start beli lampu maknanya studio lamp Saya dah start dah tuan-tuan dan puan Pergi belajar tentang benda ni Pergi belajar tentang benda ni Kan Saya dah beli equipment saya Dan saya paksa diri saya tuan-tuan Untuk belajar Kenapa tuan-tuan Sebab saya dah boleh baca dah masa depan Bukan sebab saya pandai sangat Because of fakta-fakta Dan data-data yang ada Tuan-tuan senang je kita tengok negara maju buat apa kan kalau kita boleh baca negara maju buat apa sebab negara maju ni akan jadikan negara macam kita ni mengikuti dia contoh dong puan kan dulu kita pakai phone biasa je kan betul tak sebenarnya phone biasa pun okey pun konteks semua kan tetapi bila mereka tukar pada smartphone kan uh, mereka telah memaksa kita Memaksa kita Kita terpaksa beli smartphone Dan akhirnya mereka tuan-tuan puan uh, apa ni dia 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 buatkan kita ikut sekali macam tu juga tuan-tuan puan saya suka baca banyak artikel-artikel uh, yang berkaitan dengan apa yang akan berlaku in future dia ada beberapa nanti saya akan bagi anda uh, link lah tuan-tuan eh beberapa benda yang anda kena predict the future anda kena baca masa depan macam mana masa depan macam mana masa depan dalam kosmetik macam mana masa depan dalam apa ni image macam mana masa depan dalam fitness macam mana masa depan dalam zakat macam mana Tuan dan puan kena tahu tentang masa depan ni kan? So bila anda ramalkan masa depan tuan dan puan eh? Uh, so apa berlaku balik cerita pada saya tu kan Saya dah beli barang-barang-barang-barang tu Saya dah buat start dah kan Tetapi ini yang paling best ni Masa saya start buat uh, zoom ketika itu Sebab kan? zoom dah lama dah tuan dan puan kan Saya buat kan Semua orang kata tak lah payahlah zoom, zoom Kita jumpa je lah uh, Tak payahlah ni kata kan Semua orang duduk buat macam tu Hanya uh, cepisan cebisan cepisan saja yang nak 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 apa ni nak go live dengan saya tuan-tuan tapi saya kuatkan juga Sebab apa? I, saya fikir I have to learn today I kena belajar hari ni Sebab kalau aku belajar hari ni Setahun aku akan jadi lebih pandai daripada orang lain So apa yang berlaku tuan-tuan puan? Takdir Allah Saya tak pernah terfikir tuan-tuan Berlakulah PKP Masa berlaku PKP tuan-tuan Hari pertama Saya dah tak ada masalah dah Hari pertama saya dah ada akaun Zoom dah tuan-tuan puan Ingat tuan-tuan kan? Tuan -tuan, kan? Ha, dikala kawan-kawan lain kata Eh Zoom ni uh, kena bayar ke? Eh Zoom ni macam nak menekannya? Kan tuan, -tuan? So Itulah tuan-tuan puan kan um, Anda kena ramalkan masa hadapan tuan-tuan puan Okey Dan yang lapan ke lapan tuan-tuan puan Yang ke lapan adalah tuan-tuan puan Hiraukan yang lain Tuan-tuan puan bila anda nak berpatah balik Hiraukan yang lain eh uh, bila anda nak berpatah balik Buat sesuatu uh, Akan keluar macam-macam kata-kata Daripada orang yang paling dekat dengan kita Daripada kawan-kawan kita Hiraukan saja tuan-tuan Sebab kita bersangka baik dengan mereka Mereka tu sayang kepada kita Dia tak nak tengok kita gagal kan? Seperti mana yang kita buat sebelum ni kan? So, hiraukan yang lain tuan-tuan dan puan Mereka tak faham anda kan? Mereka tak faham apa yang anda lalui Dan apa yang telah anda predict ni semua kan? Macam saya tuan-tuan dan puan kan? Saya cuba nak pergi online Ada kawan-kawan kata apa Online okey ke? Ada orang nak terima ke kan? Saya ambil kira macam mana lah. Saya kira ambil kira dia orang ni sayang kat saya Again, ha kan. So dia tak nak buang duit saya terbuang buang. Tapi apa yang berlaku tuan-tuan dan puan, uh, saya hiraukan je dan saya teruskan tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan dan puan, uh, inilah dia tuan-tuan dan puan yang saya nak share dengan anda. Minta maaflah tuan-tuan topik ni dia nampak macam berat ataupun dia nampak macam tebal sikit tuan-tuan dan puan. Tapi kadang-kadang saya akan bawa topik-topik yang bersifat ini tuan-tuan dan puan sebab saya yakin dan percaya Uh, saya nak cari ruang-ruang dalam minda kita yang tak terjawab ni. So, tuan dan puan, balik-balik pada cerita saya, berpatah balik atau bertabah. Uh, ada kala anda kena berpatah balik, ada kala anda kena bertabah. Saya tak mencadangkan apa-apa. Cuma sesi saya ni, dia berat kepada kenapa kita kena berpatah balik. Sebab saya rasa, tuan, -tuan dan puan, daripada kita bertabah, kita kena juga melihat perkataan berpatah balik. Dalam bahasa Inggeris tuan-tuan dan puan dipanggil Pivot. Pivot lah dia panggil. Pivot lah tuan-tuan puan. Okay. So tuan-tuan puan. Akhir sekali daripada saya tuan-tuan puan. Apa yang saya nak bagi pada anda. Tuan-tuan puan jangan malu. Jangan rasa risau. Jangan rasa takut. Untuk... Uh, undur ke belakang tuan-tuan puan. Untuk berpatah balik. Kenapa tuan-tuan puan Sebab itulah dipanggil the chance of growth tuan-tuan puan. Kadang-kadang apa yang kita rancang. Apa yang kita buat. Mungkin. Mungkin. Mungkin-mungkin dia menjadi beberapa minggu yang lepas, beberapa bulan yang lepas, beberapa tahun lepas. Tetapi tuan dan puan, dia sedang mengalami perubahan dan anda kena bersedia untuk berubah dan anda kena memilih untuk berubah tuan, -tuan dan puan. Dan memilih untuk berubah tuan, -tuan dan puan adalah dengan apa ni? Dengan gunakan tips yang saya bagi 88 tips tuan-tuan. Insya-Allah anda akan berpatah balik dengan confident, dengan seksinya anda akan berpatah balik tuan, -tuan dan puan. Boleh? Kan? Kalau boleh tuan-tuan dan -tuan puan-puan Saya harap uh, saya bagi sedikit kebaikan pada tuan-tuan dan puan-puan uh, Doakan saya tuan-tuan dan -tuan puan Supaya Allah bagi saya uh, kekuatan tuan-tuan dan -tuan puan-puan So pagi ni tuan-tuan dan puan Saya nak doakan diri kita Sebab hari ni hari yang baik tuan-tuan dan -tuan puan-puan eh. Uh, jom tuan-tuan kita berdoa sama-sama Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Bismillahirrahmanirrahim Ya Allah Tuhan kami, kami menadahkan tangan penuh kehambaan di pagi ini memohon keampunan, taufik, hidayah dan rahmatmu. Ya Allah, kau bagi kehidupan setiap orang yang mengaminkan doa ini pagi ini, Ya Allah. Ya Allah, ada di antara kami, Ya Allah, yang sakit, kau sembuhkanlah, Ya Allah. Ya Allah, ada di antara kami yang keluh kesah tuan, sedih keluh kesah, maka kau gantikanlah dengan ketenangan jiwa tu ya Allah. Ya Allah, ada di antara kami yang risau ke urusan rezeki dan hutang piutang, maka kau luaskanlah pintu rezeki ni ya. Ya Allah, ada juga di antara kami ya Allah yang berada di persimpangan dalam melakukan sesuatu. Ya Allah, kau cenderunglah kami ke arah kebaikan ya Allah. Kau tunjukkanlah kami laluan mana yang palu kami ambil. Dan kau berikanlah kami ketabahan dalam berpatah balik sekiranya itulah jalan terbaik yang patut kami lakukan dalam apa juga yang kami patut lakukan ya Allah ya Allah titipkanlah kami rasa untuk berubah bukan menjaga ego kami ya Allah ya Allah titipkan kami rasa untuk sentiasa terbuka untuk belajar dalam hidup ni untuk macam mana berubah dengan pantas, cepat. Ya Allah, berikanlah kami kekuatan untuk belajar dan terus belajar, Ya Allah. Jadikanlah kami hamba-Mu yang terus minat untuk belajar. Dan terus membuka minda kami untuk belajar apa juga. Ya Allah, jadikanlah keliling kami, sahabat-sahabat kami, Ya Allah. Guru-guru kami, Ya Allah. Orang yang sentiasa cenderung untuk membantu kami berubah, Ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, anugerahkan kami juga hati yang kaya agar kami rasa cukup dengan setiap pemberian-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, kau permudahkan hajat-hajat kami dan jadikanlah kami orang istiqomah dalam memberi manfaat pada orang lain. Ya Allah, Tuhan kami, pelihara lah anak-anak kami, Ya Allah. Jadikanlah mereka perjuang agamamu dalam segala bidang ilmu, Ya Allah. Ya Allah, berikanlah kekuatan pada pasangan kami agar pasangan kami Menjadi penyejuk hati kami Menjadi orang yang mendorong kami ke arah kebaikan Ya Allah Ya Allah Kau berikanlah kekuatan pada kami Untuk menjadi usahawan Untuk menjadi Atina nafid dunia hasanah Filai hasanah Kina azabanna Sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa alihi rabbil alamin tuan-tuan dan puan Terima kasih kerana join saya pagi ni Ingat tuan-tuan dan puan saya uh, mungkin anda kena berpatah balik Mungkin anda kena bertabar Pikir-pikirkan tuan-tuan dan puan Dan jumpa saya Uh, InsyaAllah hari Isnin depan Ataupun tengoklah tuan-tuan Kalau besok ada kekuatan Biasa saya Sabtu Ahad saya tak buat Tapi kadang-kadang kalau dapat idea Saya buat tuan-tuan puan -tuan, kan uh, Tapi apapun Kalau tak dapat jumpa saya Sabtu dan Ahad Kita jumpa balik pada hari uh, Isnin nanti InsyaAllah ya, Pada pagi yang sama tuan-tuan puan -tuan Moga-moga kita diberi kekuatan untuk mendengar Okay Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Jumpa lagi tuan-tuan puan -tuan. Kita jumpa lagi